Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin asyrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Bersama-sama kita di Radio Anur nur Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam ceramah ibadah haji. Saudara-saudari para perengah yang dirahmati Allah bersama saya Ustaz Abu Kawata membicarakan tentang berkaitan dengan ibadah haji. Pertamanya kita akan kenalkan pengenalan ibadah haji. Ibadah haji ialah mengunjungi Baitullahil Haram di Mekah pada bulan-bulan haji Yani pada bulan-bulan haji ini bermula daripada 1 Syawal hingga berakhir malam 10 Zulhijjah untuk mengerjakan ibadah-ibadah tertentu menurut syarat-syaratnya hukum uh, ibadah haji ini merupakan salah satu rukun Islam mesti dilaksanakan oleh setiap Muslim yang mukallaf hukumnya wajib sekali seumur hidup apabila memenuhi syarat-syaratnya Setiap Muslim mestilah berazam untuk menunaikan ibadah haji dan sentiasa berusaha melaksanakan perintah Allah Subhanahu SWT. Haji merupakan kewajipan yang mesti dilaksanakan, mesti ditunaikan bagi melengkapkan rukun Islam yang ke-5. Sebagaimana firman Allah Subhanahu SWT di dalam surah Ali Imran ayat 97, Walillahi ala nasi hajjul baiti, man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna ghaniyyun 'anil 'alamin yang bermaksud dan Allah Subhanahu wa taala mewajibkan manusia mengerjakan ibadah haji dengan mengunjungi Baitullah iaitu sesiapa yang mampu dan berkuasa sampai kepadanya dan siapa yang kufur yakni engkar kewajipan ibadah haji itu Maka sungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kaya, yakni tidak berhajat kepada sesuatu pun dari sekalian makhluk. Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Bunyal Islam ala khamsin syahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqamis salat wa itai zakah wa haji bait wa sawmi ramadan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim yang bermaksud Islam didirikan atas lima perkara. Bersaksi bahawa tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sesungguhnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah utusan Allah. Mendirikan solat, mengeluarkan zakat, menunaikan haji ke Baitullah dan berpuasa di bulan Ramadan. Saudara-saudara sekalian, kelebihan menunaikan ibadah haji di mana orang-orang yang mengerjakan ibadah haji akan memperoleh pelbagai kelebihan dan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh yang demikian, umat Islam hendaklah mengerjakannya dengan ikhlas kerana Allah. Antara kelebihan eh uh, menunaikan ibadah haji ialah yang pertama mendapat ganjaran haji mabrur. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Bukhari dan Muslim, al-umratu ilal umrah kafaratu lima bainahuma wal hajju laisa lahu illa al jannah antara satu umrah kepada satu umrah yang lain adalah menghapus dosa antara keduanya dan tidak ada balasan bagi haji yang mabrur yang di, yang diterima melainkan syurga jadi pada hadis ini orang yang mengerjakan ibadah umrah hingga ke satu umrah akan mendapat pengampunan dosa dan haji yang mabrur tiada lain mendapat ganjaran kecuali syurga. Saudara-saudara sekalian, yang kedua, jihad yang paling utama. Sebagaimana sabda Rasulullah Alaihi Wasallam daripada A An Aisyah, Ummul Mukminin, Rasulullah Anha, kata, Ya Rasulullah, naral jihad afdal al-amali afranu jahid. Kata, La, la kunna afdal al-jihadi hajun mabrur. Rawahun Isai. Yang bermaksud Daripada Aisyah umum ulum ulumin radhiyallahu anha katanya, "Wahai Rasulullah, kami berpendapat jihad adalah amalan yang paling utama. Mengapakah kami tidak diberi peluang berjihad?" Jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, "Bagi kamu terdapat jihad yang lebih utama bagi menundukkan hawa nafsu, iaitu haji mabrur." Yang ketiga, bersih seperti bayi yang baru dilahirkan. Orang yang mengerjakan haji tanpa cacat cela serta mengikut segala syarat-syarat rukun, wajib dan adab haji akan bersih dari segala dosanya sama seperti bayi yang baru dilahirkan. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Bukhari, "Man hajja hadzal bait fa yarfus wa lam yafsuk raja'a ka yauma ummu." Yang bermaksud sesiapa yang mengerjakan haji ke Baitullah dan tidak melakukan rafas iaitu larangan-larangan bercampur dengan isteri termasuk juga segala yang menimbulkan nafsu berahi sama ada dengan perbuatan atau perkataan dan fusuk iaitu larangan maksiat termasuk segala yang dilarang dalam masa mengerjakan ibadah haji seperti berburu dan lain-lainnya jadilah keadaan dirinya bersih seperti baru dilahirkan oleh ibunya yang keempat menjadi tetamu Allah Orang-orang yang mengerjakan haji di tanah suci merupakan tetamu yang agung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mendapat kemuliaan daripada Allah. Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Al Hujjat wal Umar wafrullah indahu ajabahum wa inistaghfaruhu gafarlahum. Rawahu Ibn Majah. Yang bermaksud orang-orang yang mengerjakan ibadah haji dan umrah adalah tetamu agung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya mereka berdoa kepadanya, nescaya Allah perkenankan doanya. Dan sekiranya mereka memohon ampun, nescaya Allah ampunkan mereka. Yang kelima, orang-orang yang menjadi tetamu Allah ini didoakan oleh Rasulullah SAW. Rasulullah mendoakan keampunan dosa bagi mereka yang mengerjakan ibadah haji. Dan bagi orang yang dipohon keampunan dosa oleh orang yang mengerjakan haji. Sebagaimana doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah fir lil hujjaj lil hajjaj wa liman al Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa orang yang menunaikan haji dan dosa-dosa orang yang dipohon oleh orang yang menunaikan haji. Saudara-saudara sekalian, amalan haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermula pada tahun 10 Hijrah. Rasulullah SAW mengisyarkan untuk menunaikan ibadah haji dan memerintahkan mus, kaum muslimin membuat persiapan untuk menunaikan uh, ibadah haji setelah disebarkan berita tersebut maka ramai-ramailah orang Islam di Madinah daripada seluruh semenanjung Arab uh, datang berhimpun di Madinah untuk turut sama mengerjakan ibadah haji bersama Rasulullah SAW mereka yang muslimin terlalu gairah menantikan saat itu bersama-sama melihat dan mencuntuhi cara Rasulullah SAW menunaikan ibadah haji kerana baginda adalah sebaik-baik contoh khemah-khemah dipasang di sekitar kota Madinah untuk lebih kurang 120,000 orang untuk bersedia untuk mengerjakan haji menanti saat keberangkatan ke kota Makkah Al-Mukarramah Oleh itu pada 25 Zulqa'idah tahun 10 Hijrah Saat yang dinanti-nantikan pun tiba, Rasulullah SAW dengan isteri-isteri baginda, para sahabat, muslimin, memulakan perjalanan yang amat bersejarah. Yang mana yang dikatakan tadi lebih kurang 120 orang muslimin uh, mengerjakan haji. Mereka berangkat dengan penuh semangat keimanan dan keikhlasan menuju Mekah, menuju ke Baitullah. Setibanya di Mekat, iaitu di Zul Khalifah, Bir Ali, rombongan tersebut berhenti dan bermalam di sana. Maka keesokan mereka memakai pakaian ihram dan mulalah uh, berniat haji dan bertahbiah. Begitulah uh, cara pelaksanaan Rasulullah SAW mengerjakan ibadah haji bersama dengan sahabat-sahabat bermula daripada uh, Madinah pada tahun 10 Hijrah. Uh, sekian dulu, kita bersama-sama lagi untuk siri akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.